Selamat datang ke video panduan bagi Sistem Pengurusan Bengkel SERV. Terima kasih kerana mendaftar sebagai merchant di SERV. Untuk log masuk ke sistem, anda perlu memasukkan pautan yang kami sediakan di Google Chrome. Masukkan username dan password yang disediakan. Sistem drive-in ini dibangunkan khas untuk memudahkan urusan anda di bengkel. Antara fungsi utama adalah profil digital untuk bengkel, senarai tugas kerja, pengurusan janji temu, merekodkan jualan, belian dan maklumat pelanggan, sistem ganjaran kesetiaan untuk pelanggan setia anda dan juga untuk memuat turun rekod-rekod penting dan analisa prestasi perniagaan. Ini adalah skrin utama yang memaparkan pautan pantas dan analisa prestasi perniagaan. Anda boleh melihat ringkasan jualan dan pelanggan anda di sini. Klik pada feature workshop dan seterusnya klik pada profile untuk menetapkan profil digital bengkel anda. Tetapkan kepakaran dan kategori bengkel anda untuk memudahkan proses carian bagi pelanggan berpotensi dari SERV app mengikut servis tawaran bengkel anda. Seterusnya, penting bagi anda untuk kemaskini maklumat akaun bank bagi memudahkan urusan pembayaran untuk transaksi pelanggan secara atas talian melalui app SERV. Tambah senarai kemudahan yang anda sediakan di bengkel untuk keselesaan pelanggan anda. Rekod maklumat pekerja. Untuk setiap tugasan bagi pelanggan anda kelak, anda boleh menugaskan pekerja anda mengikut kesesuaian servis. Tambahkan pakej servis bengkel anda ataupun senarai harga alat ganti untuk memudahkan urusan memberikan serbut harga kepada pelanggan anda. Anda juga boleh memuat naik senarai servis melalui fail Excel sekiranya ada. Berikan pilihan untuk pelanggan anda nyatakan sebab untuk janji temu bagi memudahkan persediaan anda di bengkel. Selepas anda selesai melengkapkan semua butiran bengkel anda, pelanggan anda boleh melihat servis yang ditawarkan. Kini, bengkel anda sudah bersedia untuk menerima janji temu daripada pelanggan anda. Terima kasih kerana menonton. Daftar sekarang untuk menggunakan Sistem Pengurusan Bengkel SERV. Tekan butang Register Now di website SERV serv.my/business-drive-in.